Astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayh. Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabi al-mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله pada malam ini bersama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih kita untuk bersama lagi pada malam ini. Saya ingat selepas daripada setahun dua tahun, setahun lebih no, mai ke Faizin tengok kapet tak ada lah, yang ada mozek. Jadi nampak cara tu memang lama sungguh lah kita cuti. Malam ni alhamdulillah kita bersyukur dapat kita sambung balik. Kita tengok pada hadis yang ke-27. Sayyidina Qatadah, Sayyidina Qatadah radhiyallahu taala anha, radhiyallahu taala anhu berkata, "Qultu li Anas, kaifa kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Qala, "Lam yakun bil ja'di wala bis sabti, kana yablughu sya'ruhu syahmata udhunaihim." Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkata Sayyidina Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu, "Qultu li Anasin," saya berkata kepada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, "Kaifa kana sya'ru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Bagaimanakah rupa rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala, "Lam yakun bil ja'di." Rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak kerinting, wala bisabti, dan juga tidak lurus. Kana yablughu sya'ruhu syahmata udhunaihim. Salah Sayyidina Muhammad. Adalah rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sampai ataupun menyentuh
kedua-dua cuping telinganya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nak tahu bagaimana rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perasaan nak tahu tentang rupa para nabi ialah tanda keimanan seseorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga merupakan tanda kecintaan yang mendalam di hati seorang umat kepada nabinya. Kalau ada di kalangan seseorang ataupun di kalangan kita, Rasulullah Sayyidina Muhammad, tak pernah terfikir ataupun tak pernah nak menggambarkan tentang rupa para Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu menandakan kepada tahap kecintaannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak tinggi. Jadi perasaan nak tahu itu ialah merupakan iman. Perasaan nak mengetahui itu ialah merupakan gejolak daripada keimanan, keimanan seseorang itu yang disebut dengan keimanan yang tinggi. Kepercayaannya, keimanannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat tinggi. Taib. Maka dalam hadis ini Qatadah bertanya Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu yang ditanya berkenaan rambut Nabi ialah orang yang paling hampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling hampir itu menjadikan dia paling tahu tentang Rasulullah. Macam mana boleh kita tak tahu? Macam mana boleh kita menafikan pengetahuan Anas atau pendekatnya Anas dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena dia tidak pernah berpisah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mengkhidmati Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pada saat orang lain bekerja, para sahabat ada yang bekerja di kebun, Rasulullah Sayyidina Muhammad, ada yang berniaga, ada yang berternak dan sebagainya. Sayyidina Anas kerjanya khidmat pada Rasulullah. Dia pada waktu orang lain tak dapat mendekati Nabi, dia mendapat keistimewaan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun dia berkhidmat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam perkara yang tak memungkinkan orang lain berkhidmat, dia berkhidmat. Contoh dalam ketika Nabi bermusafir. Bila Nabi kita bermusafir, bila saat Nabi nak qadha hajat, Anas lah yang khidmat bawa ayam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pi ke tengah padang pasir sehingga tak dilihat oleh orang. Nabi kita qadha hajat, Anas jadi tirai melindung Rasulullah jangan dilihat oleh orang lain. Nabi qadha hajat, dia diri, dia menghadap belah sana. Dia pegang ayam. Bila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam selesai qadha hajat, Nabi kita bagi syarat Anas, jadi dia pun suruh pada Rasulullah. Maknanya dia paling dekat dengan Rasulullah dalam perkara khidmat. Dan dia mendapat ilmu pengetahuan yang banyak. Dan mendapat harta yang banyak. Mendapat juga anak yang ramai. Semuanya dengan berkat Rasulullah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang mengkhidmatinya, dia bahagia. Dan mendapat laba yang sangat banyak. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu sampai didoakan oleh Rasulullah, moga Allah berkati umur dia, Allah berkati hartanya, Allah berkati anak-anaknya, sehingga umur Anas menjelang sampai 125 tahun.
sehinggalah anaknya pun sampai 125 orang. Sampai dia termasuk di kalangan sahabat Nabi yang paling kaya sekali. Sebab dia sangat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila mana dia dicintai oleh Rasulullah, Nabi balas cinta dia. Itulah yang diterjemahkan dengan doa Nabi pada dia tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan dia mendapat ilmu yang sangat banyak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berkat khidmatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Anas bila ditanya macam mana rambut Nabi, maka dia menggambarkan kepada orang yang tak pernah melihat Rasulullah dengan satu ibarat yang sangat indah. Lam yakun bil ja'di wala bis sabti kana yablughu sya'ruhu syahmata udhunayhi. Rambut Nabi itu tidak kerintin. Kerintin di sini bukan kerintin macam biasa-biasa rambut orang kerintin tu. Ja'di ni maknanya kerintin sangat, ketiau orang kedah lah. Rambut Maggi tu. Dia pakai Maggi kan? Rambut Maggi tu. Masalah Sayyidina Muhammad. Ha, tu ketiau, rambut Nabi tak macam tu. Wala bisabti. Dan rambut Nabi tu tu dan rambut Nabi tu tidak lurus. Rintin sangat pun tidak, lurus sangat pun tidak. Pertengahan di antara kerintin dan lurus, orang panggil ikal. Jadi siapa-siapa yang rambutnya erab ataupun mirip Nabi, syukurilah sa'ada Sayyidina Muhammad, sebab dia boleh tengok rambut dia dan dia boleh bayang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rambut Nabi yang ikal tu, dia ada orang ikai, rambut dia ikal tapi kerah. Rambut Nabi ni lembut ikal. Sa'ada Sayyidina Muhammad. Lam yatbu bil ja'di wala bis sabti. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan di sana Nabi sebut man lahu sya'run falyukrimhu. Siapa ada rambut, maka muliakan rambutnya. Mana rambut ni, siapa-siapa ada rambut, muliakan rambut, rapikan, bagi elok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab rambut ni iaitu dia ialah mahkota manusia, duduk atas kepala. Jadi sebab itu rambut ni, kalau siapa-siapa jaga dia, elok rambutnya, masalah Sayyidina Muhammad, indahlah orang tu. Ni tak masuk orang perempuan lah. Orang perempuan jangan duk faham macam saya kata ni, nak suruh buat macam tu pula. Orang perempuan ni pada suami je. Tak ada suami, tak ada, dah habis lah. Tutup buku. Masalah Sayyidina Muhammad. Ha, jangan duk perangkan rambut kat kawan pula. Tengok rambut aku, kutua pun rambut aku elok je. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bahasa saya ni lah untuk orang lelaki. Rambut siapa ada, muliakan, jaga bagi elok. Jangan duduk pergi lekat kutu. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Mungkin dulu-dulu ada satu cerita, satu orang imam, iaitu Imam Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari satu masa dia duduk mengajak. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba satu orang tu duduk mengajar, tiba-tiba dia rasa macam ada apa-apa di yanggut dia, dia pegang-pegang kutu. Akhirnya dia pun lempak kutu tu. Dia lempak kutu depan Imam Bukhari. Imam Bukhari ni orang lembut. Sallallahu Muhammad. Jadi bila mana orang tu nampak kutu, dia nampak kutu tu jalan. Akhirnya dia pun tutup pengajian. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi dia ambil, orang tak tahu benda apa yang imam yang benda apa yang orang tu ambil daripada janggut dia lempak tu. Tapi imam Bukhari nampak. Lepas dia tutup malih dia ambil tu, dia pergi keluar, dia pergi lempak tak je tu. Jadi ada orang ikut
rupanya yang dibuang oleh Imam Bukhari itu ialah kutu janggut kawan tu. Jadi kalau janggut pun ada kutu, di kepala lagi-lagi lah. Masalah Sina Muhammad. Taib. Jadi siapa-siapa yang ada rambut, muliakan. Bersihkan. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Hargai. Sebab satu masa Yusuf mungkin tak ada rambut lah. Atas kepala ada lepangan topang. Masalah Sina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sina Muhammad. Jadi siapa-siapa yang ada rambut, muliakan, rapikan. Kalau nak rapikan macam Rasulullah, belah tengah. Belah tengah. Belah tengah tu ialah satu gambaran kepada Islam. Islam tak di timur, Islam tak ke barat, dia tengah. Islam ialah agama yang tidak tasyaddud dan tidak bersifat ringan, sederhana. Soalan Sina Muhammad. Maka subhanallah, dapat dipaham daripada bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjaga rambutnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai tua rambut Nabi lebat. Satu masa ada satu orang, soalan Sina Muhammad, dia tanya Rasulullah. Dia bukan, dia tanya seorang sahabat. Nabi mandi wajib macam mana? Nabi mengambil wuduk macam mana? Kata sahabat tu, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengambil wuduk dengan secupa ayam. Nabi mandi wajib dengan segantang ayam. Salam Sina Muhammad. Maknanya tak guna ayam banyak. Nabi hanya dengan secupa ayam Nabi mengambil wuduk. Segantang ayam Nabi mandi wajib. Kata orang tu memberi ulasan, dia kata, "Ambil sikit sangat." Salah Sina Muhammad, rambut aku lebat. Kata sahabat tu, rambut Nabi pun lebat. Tapi Nabi cukup. Apa makna dia? Maknanya Nabi itu mubarak. Nabi ialah insan yang diberkati. Berkat ni maknanya sikit tapi cukup. Tapi kalau banyak tak cukup, sikit lagi-lagi tak cukup, maknanya tak diberkati. Nabi ialah insan yang diberkati. Maksudnya soalan Sina Muhammad, dengan ayat yang tak banyak, Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh sampaikan ayat ke seluruh badannya ketika mandi. Kita ni pasal apa tak cukup? Sebab ayat banyak. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Betul timur pula tak puas. Nah, habaq kata bahasa syarak ni dia tak ikut kepada masalah Sina Muhammad otak. Segi otak, segi fikir, mungkin kita kata tak mungkin dapat meratai. Tapi praktikal kepada mengambil wuduk dan juga mandi itu, kalau kita betul-betul mengikut seperti mana yang dikenaki oleh syarak, kita faham, cukup. Contohlah, contoh kita pergi Mekah. Kita di Malaysia, kita mengambil wuduk soalan Sina Muhammad bagai macam kita faham lah, macam kita dah buat tu. Tapi kalau kita pergi Mekah, orang bawa tu yang hot spray kan, jadi dengan bagi air tu mengalir, dia jangan sekali tu ayam tumpuk tak ayam, faham? Tapi kalau ayam tu dia akan, bila dia banyak, dia akan mengalir. Ha, mengalir tu lah kita sapu muka kita. Lepas tu semua pula tu lah, bila dia mengalir tu, ambil hak tu yang kita sapu muka kita. Syaratnya jangan bagi terangkat tangan, faham? Kalau tangan ni terangkat, kira habis. Segimana tak terangkat, selagi tu kita boleh sapu sampai habis muka kita ni. Begitu juga kita spray tangan kita. Baik bila kita sebelah spray tu, mungkin tangan ni hahat ni boleh sapu sampai habis mana-mana tu. Hatulah yang menjimatkan. Hatulah yang dikatakan penggunakan ayam yang berpandukan kepada syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qala lam yakun bija'li wala bisabti. Kerintin sangat pun tidak, lurus sangat pun tidak, tengah-tengah di antara lurus sangat dan juga lurus, di tengah-tengah di antara lurus sangat dan juga kerintin sangat. Makna apa? Makna inilah rambut, jenis rambut yang paling baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab yang terbaik itu semua pada Rasulullah. Salah sayyidina Muhammad. Kalaulah kerintin itu terbaik, jadi Nabi akan merambut kerintin. Kalaulah lurus itu terbaik, Nabi akan berambut lurus. Tapi Nabi kerintin sangat pun tidak, lurus sangat pun tidak, salah sayyidina Muhammad, maka itulah rambut yang terbaik. Jenis rambut yang terbaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala kana yablughu sya'ruhu, kana yablughu sya'ruhu syahmata udhunai. Dan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu menyebut bahawa rambut Nabi itu sampai ke sini. Ni hak lembut ni. Dia panggil syahmata udhunai, cuping telinga. Maksudnya Nabi SAW rambutnya itu, ni cerita dia masalah Sayyidina Muhammad, kalau Nabi itu menyimpan rambut sampai ke paras telinga, ada kalanya sampai ke pertengahan leher, ada sahaja sampai ke paras bahu. Kalau lebih pada itu, itu tak ikut sunnah lah, tak ada pahala lah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi kita ni macam mana hukum gunting rambut? Macam kita duduk gunting tu, pergi kedai mamak, pergi kedai clean. Jadi kita gunting rambut tu, yang pertama gunting rambut kalau rapat tu, ni nipat, hak tengah ni panjang, hak tu ditegah oleh syarak. Tu syarak tak bagi, hukum dia berdosa. Ni orang Yahudi macam tu lah cara lepa gunting rambut. Yang boleh macam mana? Boleh maknanya atas dia gunting, tepi dia gunting, belakang ada gunting. Ha, tu barulah boleh. Maksudnya harus. Harus. Maksudnya rambut di bahagian kepala ni mana dia gunting sebab sikit. Kalau ikut sunnah tak gunting semua, gunting belakang sini ya. Ha ni tak repair, semua ni tarik ke belakang. Jadi rambut ni bila sampai ke syahmata udhunai, maknanya sini mana rambut ni dia akan berimpun tau ni. Ini maknanya kalau rambut tu berimpun di belakang telinga, menyentuh cuping telinga, berarti rambut Nabi itu tebal. Rambut Nabi itu tebal sampai tua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh orang bila menang tua, hak atas ni kuih habis. No? Lama-lama jadi rambut profesor. Belah ni ada. Ni tak ada semua ni lah. Ala sayyidina Muhammad. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai tua rambut Nabi lebat. Pasal apa? Sebab Nabi ialah insan yang sangat sempurna. Sehingga Nabi ni kalau orang tengok, orang tak akan mengurangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sampai uban Nabi pun tak kelihatan sekalipun Nabi dah tua dah ada uban. Lebih-lebih lagi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, meminyakkan rambutnya. Bila Nabi kita meminyakkan rambutnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi 19 orat uban Nabi itu langsung tenggelam dalam hak hitam tu. Jadi pasal apa Nabi sebegitu sempurna? Supaya orang yang melihat tidak mengurangkan Rasulullah. Apa hukum mengurangkan Nabi? Na'udzubillahi min dzalik, murtad. Jadi untuk menyelamatkan iman umat, jadi Nabi itu dibuat, dicipta oleh Allah dalam keadaan yang sangat sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan supaya umat timbul dalam hatinya perasaan cinta kepada Rasulullah. Sebab Nabi kalau tengok seringkali akan timbul rasa cinta. Tengok lagi semakin mendalam cinta. Tengok lagi semakin mendalam cinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah,
itulah sifat rambut Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Satu qasidah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa dhurriyyatihi. Bila bertemu
وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. Anha Ummu Hanik ni dia binti Abu Talib, iaitu dia sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gamblan Ummu Hanik ni ialah peristiwa Al-Isra dan Mi'raj itu bermula daripada rumah dia. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidur di rumah Ummu Hanik. Jadi datang malaikat Jibril, gerak Rasulullah, bawa ke telaga Zamzam, dibelah dada Nabi, dibersihkan, kemudian dibawa dalam perjalanan Al-Isra wal Mi'raj. Sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita pergi Mekah, rumah Ummu Hanik ni dia belah babus, dia belah Bukit Safa. Belah Bukit Safa, kita berjalan dalam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam 30 meter ataupun lebih sikit. Jauh lagi nak sampai ke Maulid Rasul, tempat Nabi dilahirkan. Jadi belah itulah rumah Ummu Hanik radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ta'ala anha. Qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah wa lahu arba'u ghadairah. Kata Ummu Hanik, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai Mekah ataupun masuk ke Mekah, Nabi pada ketika itu ada 4 dandanan. Ini cerita Ummu Hanik ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masuk ke Mekah pada hari pembukaan Mekah. Nabi masuk ke Mekah, rambut Nabi ni 3 dandan. Tahu dandan? Dandan korang panggil? Hak anyam tu. Ha, dandan tu. Jadi Nabi ada 4 dandan. Jadi rambut Nabi tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lebat nak abang kata, lebat rambut Nabi. Nabi buat 4 dandanan rambut. Jadi nak try boleh ha? Salam Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, ni bagi orang yang berambut panjang, jadi mendandan rambut itu pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah Sayyidina Muhammad. Kecuali bertocang, ha tu tak jumpa, tak jumpa hadis. Kalau rambut panjang jangan duduk tocang, ha tu macam orang perempuan. Salah Sayyidina Muhammad. Dia rambut panjang ni buat dandan apa? Tapi jangan biar macam tu, tak ada sunnah pula. Dia kena bos serban. Salah Sayyidina Muhammad. Ha, kalau buah serban bolehlah dandanan tu keluar, tapi kalau buah tocang nak buah serban macam mana? Tak boleh buah kan. Jadi ha, jangan buat macam dengan orang perempuan. Orang lelaki jangan buat macam orang perempuan. Orang perempuan pula jangan buat macam orang lelaki pula. Salah Sina Muhammad. Qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah. Pada hari pembukaan Mekah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada 4 dandangan rambutnya. Jadi kalau tuan-tuan nak tengok, tuan-tuan boleh tengok search dalam internet satu orang mujahidin Chechnya dulu ni, iaitu apa nama dia? Khattab. Khattab. Jadi saya tengok dalam dalam portret dia tu, jadi dia menampilkan rambutnya seperti rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi bagi orang yang berjihad fi sabilillah. Ya, orang berjihad ni mereka tak sempat mereka nak rapi rambut. Jadi hidup mereka bangkit-bangkit tidur kira nak perang lah. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jadi dalam situasi perang itu jadi sesuailah rambut itu didandan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Daripada sana Anas juga, anna sya'ra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ila ansafi udunaihi. Hadis ini sama macam hadis yang sebelum ini, adalah rambut Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu sampai ke pertengahan, sampai ke pertengahan dua telinganya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita berhenti di hadis yang ke-30.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. الله سلام عليك. لما دعوت البروز لأحمد الإذن مهما شاءه قد كان. صلى الله سلام عليك. حمل به الأم الأمينة بالتراب ما لا أعلى الإله ما ومكرما ومصانا صلى الله عليه وسلم.